Assalamualaikum, selamat pagi. Halo, Assalamualaikum dan juga selamat. Assalamualaikum, selamat pagi. Pandai. Halo, Assalamualaikum, selamat night. Yes, welcome to the stream everybody. Apa khabar orang Sabah? Apa khabar orang Johor? Apa khabar orang Negeri Sembilan? Yes, welcome to the stream everybody. How are you doing everyone? Hello, ada Ian, ada Patricia, ada Mal, ada Suraya Aziz. Hello, hello, hello. Selamat datang, selamat datang. Ni kau tahu tak, korang pernah tengok tu tak? Yang streamer apa? Winda Payudara tu. Pernah tengok tak? Dia kan setiap kali dia stream kan, dia akan baca nama orang macam ni. Oh, ada Ian, ada Kis, ada Syah, ada Bobby, ada Nazira Fauzi, ada Pizza, ada Suna, ada Bunga, ada Adib, ada Skylu, ada Beef, ada Yaya, ada Panda, ada Fox, ada Suna, ada Ilya, ada Ayi. Selamat datang kalian semua. Ayo, ayo, jangan jangan lupa ini kan bukan go. Yeah. Dia akan baca macam tu. Tapi cek dia lagi laju. 40,000 km sejam. Selamat datang. Kita baca dulu. Ada cicak. Cicak dah jadi member 1 bulan. Dia kata tahu-tahu dah 1 bulan. Betul. Kalau tak tahu, nanti dia jadi 2 bulan. Yes. Adlim Suwana, thank you for the 4 months. Assalamualaikum, Tan. Waalaikumsalam. Kaos. Dan juga Megat Luqman, ikan paus. Dan juga Slay. Thank you so much for joining the membership. Selamat datang. Haikal VC, thank you for the 1 month subscription. Tan, nak join dah kau. Dan Najwa dah kahwin, kita bila? Mana aku tahu? Kau nak kahwin dengan aku ke apa? Kau tanya aku kita bila? Kita nak kahwin? Mana aku tahu? Apa pula aku nak kahwin dengan dia? Apa pula aku nak kahwin dengan kau? Memang tak! Apa pagi? Assalamualaikum dari Singapura. Orang Singapura, apa khabar? Mana orang Singapura? Angkat tangan orang Singapura. Orang Singapura. Best rolling warna pelangi. Satu malam di Singapura. Mana Singapura? Orang Singapura. Mana orang Singapura, guys? Orang Singapura mana, guys? Sekejap. Mana aku punya? Discord. Okay, Discord. Kita ada Discord. Okay. So, hari ini kita akan bermain permainan video yang diberi nama Escape the Back Rooms. Siapa dekat sini yang masih lagi belum tengok hari tu yang saya main permainan video Escape the Back Rooms? Siapa yang belum tengok? Sekejap. Adakah bunyi permainan video saya terlalu kuat? Adakah ya? Atau tidak? Mana bunyi lagu? Oh, ambience. Adakah bunyi permainan video ini terlalu rancak untuk kalian? Okey, kita bagi 25%. Okey. Cool. Okey, cool. Yes. Siapa yang belum tengok? Siapa yang belum tengok, korang haruslah haruslah menonton itu supaya kalian boleh menonton yang ini supaya kalian tidak merasakan bahawa kalian adalah lost. Yes, you understand? Ya Allah, apa benda? Ha, you understand? Oh, wait a minute. That is a very good paper.
That is the donation. Thank you, Jans, 3 bulan membership. Christine Hazel, thank you so much for the 7 month subscription. Selamat swimming Muhammad atas Rahimah Muhammad. Thank you so much, Christine Hazel. Dan juga Husna, thank you so much for joining the membership. Ai, terima kasih untuk RM10 super chatnya. Nazwan dah kahwin. Ayah dah kahwin. Adam tahun depan, guys. Dia nak suruh aku kahwin pula. Mana boleh macam tu? Tak boleh. Kita kahwin ni jangan dipaksa. Kahwin ni bila dah bersedia kena fikir. Kahwin ni bukan cakap je. Bukan pakai Elio je. Kahwin lah. Kahwin nak romen sangat. Pergi kahwin. Kau ingat kahwin ni untuk romen je ke? Bukan. Kahwin ni kau kena faham. Kau kahwin dengan seorang. Tapi kau kena faham dia bukan hidup sebatang kara. Dia bukannya telur. Kau kahwin sekali dengan family dia. Kau faham tak? Kahwin tu bukan maksud aku kau pergi romen family dia. Kau kahwin dengan family dia tu maksudnya kau dangam ke dengan mak bapak dia? Dengan adik-beradik dia? Dengan kucing-kucing dia lagi, dengan bibi dia lagi. Kau bukan nak jaga hati seorang je, kau nak kena jaga hati keluarga dia. Nak kena jaga keluarga jaga hati makcik dia lagi. Kan nanti makcik dia minta tolong pergi 7-Eleven, kau merengek. Kau cakap, pergilah sendiri. Kau siapa nak suruh aku? Kau bukan bini aku. Kau perlu hutak kau. Kau perlu hutak kau berjambul. Kalau kau nak dibenci oleh keluarga bini kau, silakan. Tapi, that is not me. Kau faham tak? Kahwin ni adalah satu tanggungjawab yang sangat besar. Tahu tak tanggungjawab tu apa? Tanggungjawab in English, we call it family. Yes! Faham tak? Kalau tak faham, pergi Google. Tulis. Macam mana nak kahwin? Macam apakah tanggungjawab? Tak ada suara. Okey. Apakah tanggungjawab seorang kahwin? Yes. So kau kena faham kehidupan tu kenalah slay. Aku dah tak tahu apa nak cakap. Cicak, thank you RM3. Ain Mada, terima kasih untuk RM6 super chat. Saya nak dengar Adam nyanyi lagu Hal Hebat, boleh tak boleh? Tak dibenarkan. Bonda Linda, terima kasih. 4 bulan siut bapak. Smart doh, inilah kroni yang sebenar. Contoh orang yang dah kahwin adalah Bonda Linda. Nampak tu cakap? Kahwin tanggungjawab, tanggung. Nampak tu? Dia punya nak marah sampai eja pun tak betul. Kahwin tanggung jangkep. Besar guys. Daripada jangan kahwin Daisy untuk seronok je. Nak harum seumur hidup tu ada naik turun dia. Betul. Bukan naik turun atas katil dia. Kau kena faham. Tanggungjawab dia besar. Nak kahwin ni bukan senang. Dia senang. Tapi kehidupan selepas kahwin tu yang susah. Nak kahwin ni kau salam je. Aku nikahkan kau dengan si Polan dan juga si Polan. Lepas tu si Polan ni pun jawab, aku terima nikah si Polan dan juga si Polan dengan mas kahwin seutas rantai berkarat. Sah. Okey, dah kahwin, dah boleh romen. Tapi bukan tu je. What the f***, man? Panik pula aku. Tanya bila nak kahwin, bila nak kahwin. Kalau kau bagi aku 10 juta, ribu, 100 juta, tak apalah. Senang. Ingat senang ke? Nak ni nanti kau dah kahwin kan? Lepas tu kau asyik nak ni je. Lepas tu tiba-tiba dah ada anak. Lepas tu nanti dah ada anak apa? Anak kau nak makan apa? Makan pasir? Pasir pun kena beli, kau tahu tak? Pasir pun kena beli. 10. Daripada Aleya. Happy stream datang. Sabar, bawa bertenang. Aku membebel sampai aku tak baca chat. Sabar, nanti sekejap lagi ni aku kena marah lah ni. Aku kena marah sekejap lagi aku lambat. Sabar sekejap, baik aku undefend Discord aku dulu. Kok ada insan yang mulia panggil lagi. Sabar. Bawa bertenang.
Atan bawa petang Atan. Hidup ni biasalah, ada naik turun. Ah, ha? Kalau dia turun, kadang-kadang dia naik, kadang-kadang dia naik. Ah, ha, kena lah selek. Alhamdulillah. Tak bahaya. Kita kena baca dulu daripada insan-insan mulia yang memberi di social bus. Thank you so much, Obot, untuk RM5. Dia cakap, rasa sayang, hey, rasa sayang, sayang, hey. Sabar sekejap, aku tengah baca ni. So, my thumbnail, Tan, thank you. Hello. Samuel, thank you untuk RM1. Daisy, terima kasih untuk RM5. Happy, go, go, go. Alia, terima kasih untuk RM10. Happy, sayang, Tan, thank you so much. Thank you, thank you. Kejap, eh. Alamak. Aduh, banyak ni aku tak baca ni. Bodoh sengah aku ni. Sabar sekejap. Arina, thank you. Cuma masa Alisha, Adli Adam, thank you. Neon Wagi, aku. Wow. Neon Wagi, terima kasih untuk RM50 super chat. Ya, nampak vibe. Neon Wagi, orang cakap terima kasih. Semoga awak pajak umur rezeki saya serang itu mudah ke segala yang dunia dah air. Amin, amin, thank you. Ah, thank you. Elimanan, terima kasih untuk RM6. Amar Ketu, terima kasih untuk RM2.50. Dan juga Aina, terima kasih untuk 14 bulan. KZL Boy, terima kasih untuk RM2. Arishuari, thank you join membership. Nanti send script tadi kat DC dan nak pakai Tan Melayu nanti. Betul! Sikit-sikit kahwin. 10 tahun dan ke atas. Tampak nenek kau sekejap lagi baru tahu. Kena 30 tahun ke bawah saja. Oh. Ha, what the f***, what the f***, what the f***. Yeah. Good morning, friends and family. How are you in the paper of the week? Yeah. Oi, bapak dia. That is what you say when you greet your friend. You know? Yes, I want every single one of you to repeat what I just said just now. Please. Say what? Online yes. Starting from Gebu, please. Say what? Huh? What? Greet what? Your friend. Greet your friend. Oh, hey! Good morning, good afternoon. I'm a scammer. What are you? Yes, amazing, amazing. Yes. Okay, now Lily. Come on, Lily. How you greet your friends? Hi. So weak. No energy. Huh? No. Oh. More passion, more energy, more energy. More passion, more energy. Yeah. Hi, Lily is your friend. Nice to meet you. Like that? Yeah. Better, it's better, but there's a lot of work to do. A lot of work. Okay, yeah, okay. A lot of work to do. You have to improve. You need to greet your friend better. Oh, you know? Really? Okay, next is Satan. How you greet your friend, Satan? Eh, fuck you lah. Kejap. Wait. Atau online, Tan? Wait. Online? Itu tunggu you lah. Oh, yes. You have to greet me first. Then I online. If you don't greet me, how do I online? I cannot online. Okay. Boleh. Kita greet Atan, sama-sama. Semua greet Atan. Atan. Kesian. Okay, greet. Greet dia. Fuck you lah, Atan. Online. Okay. Fuck you. Greet. Tu cara aku greet. Liliana Vampire ni siapa pula? Tak. Mana? Biarlah. Mana the guy? TV virtual kah? Mana dia? Who is this Liliana Vampire? We're not playing with a different person. Same person lah. Different account. Oh, cepat lah. Why you don't say so? Okay, we are ready. Ready, eh? Hold on. Huh. Are we going to do the other day punya ni? Room? Yeah. Yes. Yeah. Let's go. Sabar, aku dah lupa. Aku dah lupa dia punya ni. Control. C. Look, F, C. Yeah, Step daddy. I'm stuck. Oh. What? Okay, beautiful. Now, I already know what to do. Okay. Because... What to do? Last time you almost win, right? So you should win again. Oh! Look up. So we... Ooh, tengok tu. The other day, kan dah jumpa letter-letter ni. So, ada letter ni je tinggal. Lari. Tengah borak siut.
How to open door? How to open door? Siapa? Mana? Kenapa aku minum air? Dekat nampak aku? Dia kejar kebu. Lari kebu. Lari kebu. Run kebu. Okay, so we take this. Macam mana nak buka inventory? Okay. One, two, three. Yeah, so first of all, we have to go 201. Yeah. 201 dengan 219. Lily dah mati ke? Ya. Yeah. Sebab dia tak tahu nak buka pintu. Korang kat mana? Naga. 280. Macam nak buka pintu? Monster tu kat sini weh. Mana mana? Kat sini. 201. Kita kena cari bilik. Monster tu kat situ tadi dia bugil-bugil. Betul ke? Bugil-bugil. Ambil gambar. Selfie. Where? Betul ke 201? I don't even know, man. 201? Tak ada. 201 kau kat mana? Aduh. Aduh. What? Huh? Eh? Huh? What? Is he dead or alive? Oh. Oh, boleh masuk almari. Eh, janganlah mati. Eh, Ryan kau kat mana? Hidup lagi. Tahu. Oh, jantung aku. Gebu tak tahu nak buat apa sebenarnya ni. Gebu nak matilah. Eh, gigit aku, gigit aku. Gebu nak mati. Aku nak mati ni monster, monster, monster ni monster kot. Eh, makan aku. Eh, bukan. Eh, gebu. Eh, macam mana ni takut? Aku dah resembah nak mati dah tadi. Sekejap, siapa dah mati? Siapa dah mati? Lily. Lily dan Nathan. Nathan also. Okay. Mari lah Gebu. Aku kena jump scare yang paling sekali di semua hidup aku. Kau kenapa? Aku kena yang anjing tu, okay. Tapi tak ada anjing. Dia jerit dekat sebelah telinga aku. Okay, lepas tu aku lari kat depan. Lepas tu tiba ada anjing tu kat depan. Nak tercabut jantung aku. Matilah jom Gebu. Aku kena combo attack. Combo yes. Gana. Kena tag team. Pergi mati. Oh, kena smash mic. Ni kosong. Aduh. Terkejut dah. Aku terkejut gila dah tadi. Kejap. Baca dulu. Oh, Azara Mikaela, thank you for the RM6. Nak duit buat beli ramen. Terima kasih. Kalau dah gok-gok button like tu dapat apa, Tan? Oh, malah. Aku dah gila. Aku. Dapat kasih sayang seorang Atan. Yes. Dan juga Naufal Angoh, thank you untuk RM2.50 sebuah stiker. Akhil Mukti, thank you join membership. Nis, thank you join membership. Nanak, terima kasih untuk RM6. Ayang nak kentut, prot. Dan juga Norika, thank you. Thank you so much for joining membership. Terima kasih. Korang gok-gok dulu ya, like button tu ya. Gok-gok banyak-banyak ya. Gok-gok banyak-banyak sampai button like tu terjatuh. Tak ada pun. Kau dah hilang. Yes. Harus lah. Ada. Sini. Sumpah tu aku terkejut gila tu tadi. Lah, bye. Serius. Bye Gebu. Terkejut gila as. Good luck Gebu. Bye. Gebu pun bye-bye. Gebu dah gila juga. Oh okay. No. Tak ada air ke? Air. Oh meletup. Oh no. Alah, terlupa nak tukar POV. Alamak, lupa tukar. Oh dah mati. Dua meletup. Okay, I'm ready. This time, Lily won't be the first one to die. Okay. So, not only kat sini, the room yang kita kena masuk is two. Two? Siapa yang cakap dalam game? Ada orang cakap dalam game. Raya. Siapa? Engkau. 215 and... Bodoh, gelap nak mampus. Betul. You shall. Okay, sekejap. 215, 205. Eh, dia datang. Chow. Aku dah cakap. Oh, dia jadi Lili. Jangan tutup. Oh shit. Tutup. Kecil lagi.
Ini aku, ini aku, ini aku. Okay, you know what? Gebu this is the air itu tadi. Gebu, I told you, dia datang. Gebu dah harga. Oh, ha? Kejap aku. Ha? Okay, so. Go carry. Buka. Okay, Ryan. The plan is dia kat depan, dia kat depan. Tu dia kan? Tu dia, tu dia. Tak ada orang lain dah. Dia tak ada buka pintu. No one else will look at the wall. Okay, sabar, jom, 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 jom. Kita. Okay, dia dah cakap. Oh, ada air. Wih, ada badan. Nugget. So, kat badan gebu ada air juga atas. 205. Gebu jadi Lego. 205. 215 and 205. 215 and 205. Ni badan gebu. Ni badan gebu. 205 tu belakang sini ke? Around here. 205 dekat dekat sana tadi. Dekat tempat ada hantu tu. Oh, 216 kat sini. Masih ada ke? Okay. Kali ni macam susah sikit. Tak ada, tak ada. Kertas tu kan? Tak ada, tak ada. Not here, not here. Ah, kenapa aku terkejut extra terkejut hari ni? I don't know. Kau okay lah? Kau ada masalah jantung ke apa? Kau terkejut suara aku je. What happened? Why? Tak tahu dah. Aku dah kencing belum aku kan? Aku tahu kau ada kat belakang aku. Aku pusing belakang. Aku terkejut. Mungkin sebab combo tadi kot. You. Jump scare yang paling... Two one five and two zero five. Tak ada. Tak ada letter. Apa yang tak ada letter? Kenapa? Hah? Kan tak ada letter? Ke dalam tak ada. Tu. Almari. Sepatutnya dekat atas meja ni. Wait. Maybe... wrong number. 214. No. It's 215 and 205. I am a positive. Bug ke? Kamu tak nak bug. Kau kat mana raya? Okay. Aku takut. Aku takut ni kalau nak buka pintu-pintu random nanti. Surprise. Okay, aku buka. Okay, jom kita pergi slow. Kita pergi balik dekat tempat tadi tu, tengok balik number berapa. Aku dengar something ah. Tak tahu dengar. Tulang, kan? Tak, tu bunyi pintu. Bila buka pintu dia ada bunyi macam ha tu. Okay. Aku pun ada tu paranoid dengan bunyi tu. Oh, aku dah gila. Aku dah nak gila. Aku ada air. Hang on. Cerah bagi. Okay, still okay. Ah, tu. Ni. Mana tu? Mana kau? What happened? Mana kau, Atan? I must be low on sanity. Almond water. Drink. Cheers. Kau ada air? Ada. Okay, kau minum lah. Dah. Good. Hydrate yourself, Atan. Okay, sekarang kita pergi balik dekat main lobby. Atan macam nampak muka hantu. Dekat main lobby tu. Lepas tu kita tengok nombor berapa. Aku buka. Sekejap, cari 205. Depan ni je. Kenapa bila diorang main hantu tak ada pun? Kan? Hantu tu menurut. Seksis gila hantu. Okay, sini. Okay, ya, go. Oh, aku go. Ya, okay, go. Go. Ha, ni. Go. Ni. Yeah, oh. Let's go. Okay, aku dah ambil. 205. And the other one is balik, tinggal kau. Balik dulu ah. Balik dulu. Ini depan boleh. Bodoh. Mana tu depan bodoh. Tutup. Tak ada masuk. Masuk je pintu. Masuk pintu? Masuk je pintu. Masuk buka pintu almari betul masuk. Oh. Now,
Atan. Mak Atan tengah kencing dalam tu lah. Bodoh. You can do it, Tan. Kita yeah, last time untuk... you did it. You can do it again. Yeah. Be careful di depan pintu kot. Kebunan lintai, tak ada tang. Kebunan lintai, tak ada apa-apa tang depan tu. Bismillah. Tak ada apa-apa, pergi je. Tak ada apa, tak ada apa, pergi je. Aku dah tingin tak kan? Hey. Okay, tak ada, kiri tak ada, kanan tak ada. Aku salah jalan. Sekejap sana aku, kalau dia datang dari sana. Ya tu. Dengar tak? Dengar apa? Dia datang kau ke? Bukan lah. Tak, dengar growling. Oh. Maybe it's the dog. Dekat, bro. Oh, shit. Oh. Oh, macam tu buka pintu. Yes. Wah, so professional. FBI. Oh, benar. Aku dah bergila. Aku dah gila. Aku nak air. Dah tak ada ammo. Lah, kau bagi Ryan. Air! Air! Kau try. Why is the dog there? What the fuck? Weh, anjing tu dah tunggu kau bendok, weh! Dia stuck dalam wall, bodoh! Weh, anjing tu dia stuck dekat wall! Bodoh lah! Eh, dah settle. Dia main cak? Dah settle. Ni apa? Sepatutnya lagi atas. Satu. Tekan ni. Lagi satu. Ni kau nampak tekan, atas tu. Tekan. Tu nampak atas tekan. Tu. Tekan, Atan. Hah? Tekan F. Where? Tak ada kat 205 ni? Tak ada. Kita kena pergi 205. Sebab 215 aku tekan muncul lah benda ni. Muncul apa? Tengok dah ada. Tak, sebab tak ada paper dekat dalam tu 205 tadi. Supposed to be paper dekat situ. Mungkin 205 tu is the last one, you know? Eh, like now we have to gerak eh. We have to gerak before the fuckers come. No, 205 bukan sini. 205 bukan sini. Kat hujung sebelah eh? The other way. Siapa? Take the long way. Cari air dulu, cari air dulu. Jalan belakang. Cari almond. Anjing. Ciao, anjing. Oi, bapak laju. Jom. Lari. Siapa ni? I don't have a flashlight. Shit. I tak ada flashlight. Oh, shit. Siapa yang tengah lari depan aku ni? Aku. Aduh, okay, Google okay. Dengan Lily kot ni, Lily kot. Oh, iya ke? Lily kat sini. Oh, ni kau ke? Okay, kita buka. Oh, he's coming. Oh my god, masuk sini. Rasa intense sangat ni. Rasa terlalu intense benda ni. Kenapa kali ni macam terlalu intense? Why? Kenapa bug ni macam menyusahkan game? Aduh, ya Allah. Eh, boleh masuk. Thank you! Wih, kau nak ikan! Wow! Ada lagi ke? Tak ada. Aku sumpah malas kalau kena jumpscare macam kat Bucu tadi. Bodoh sel dah jumpscare apa benda bodoh. Tu berapa? Kita cari? 215 is it? 205. 15 dah ada. Oh, 205. Atan, aku tak ada flashlight. Kau hilang. Ni ah. Oh, ni. Come on, okay. 215 yang kita masuk tadi. Dah. Ni dah. Are you dead? Oh. 215 yang tak ada tadi. Man. Ah, 215 yang tak ada? 215 masa kau masuk tadi tak ada. Kau jumpa kat 205. Aku dapat feeling macam hantu ni pergi. Okay, so 215 tak ada apa-apa masalahnya. Rasanya hantu it's okay. Dah ada. 205 yang you know? Still yeah, kena cari. Oh, so kita kena pergi 205. Yes, 205, yes. Okay. Biar lelaki buat kerja kita bunuh diri semakan. Betul. Okay, 205. Yes, guys. We've done our job. Ni 250, is it you? Betul, ya.
Tak, 205, 205. Tak ada. Udah aku baru setengah jam dah sakit tekak aku jerit. Kau jerit gila babi sial. What the fuck happened? Terkejut bodoh. Betul-betul more passion, more energy. Masalahnya memang aku terkejut. Aku macam mana? Babi nak tu. Too much passion, too much energy. Ah ni, ni tempat kau mampus tadi. Oh, 205. Ah ni. Ada, ada. Okay, okay. Take that shit. Okay, so. Oh, nice. Okay, aku dah gila. Jap, jap, jap. Aku depan, aku depan. Aku depan. Jap, jap. Oh, dengar. Ah, aku tak ada armor water. Aku tak ada, tak apa. Eh, siapa tu? Itu dia, itu dia. Itu dia, run the other way, run the other way. No, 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 no. Wait, wait. Oh, dia, dia. Dia tak perasan. Dia tunjuk jalan. Aku kena, aku nak air, aku nak air. Ambil, ambil. Ambil, ambil. Tak ada. Tak ada air sekarang ni, Gebu. How to ambil something that is not here? Ada, ada hati tan, ada hantu kat sini tadi. Dia jalan ke sini tan. Cara dia jalan peliknya. Sampai Ryan Yorok. Atan dah pergi jauh, Atan dah pergi jauh. Oh. Atan dah straight. Okay. Atan dah pergi kat ruang tamu tadi. Almost. Jangan gila. Aku tengah gila, aku tengah gila. Alah, jangan mati. No. Oh, oh no. Ambil flash, ambil flash. Dead. Aduh. Tak apa tak apa, kalau kita continue ni just tekan benda tu kot sebab dah ambil paper tu. Tekan tekan. Alah bodoh, paper tu ke tempat pula. Fucking lain bilik babi alam. Aduh. Okay, so now 12 eh. Berapa? 12 eh 12 12. Ni kutip kutip air dulu, kutip air dulu. 212. Pergi pergi cari air dulu kat sini sini. Cucuk? Ha ni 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 ni. Ada armor water ni. Ambil ambil ambil. Tak nak Lily. Saya nak buka pintu. Serious serious F, question. F. Dari tadi dia tak buka pintu. Oh. Dia lari je. Nampak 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 nampak. Nampak apa? Nampak what? Mana? Nampak apa? Apa yang dia nampak? Belah sana belah sana. Apa? Nampak apa? What, no what do you dah see? Hantu. Ada anjing kat hujung jalan. Okay okay sabar sabar. 2 1 2. Okay 2 1 2. Tuan tu sini. Lily jangan sorang-sorang Lily. Tak. Oh Ryan sorang-sorang. Okay. Aku dah mampus. Lari! Eh eh hujung ni ada anjing, hujung ni ada anjing. Dia kejar. Masuk debit debit debit. Yes! You are the only one, Lily. Kau ni ke? Okay, yeah. Matilah. Lily tak mati ke? Tak. Jangan mati. Jangan mati, Lily. Nyorok, Lily. Lily, nyorok. Atan ada. Sila. Atan tengah nyorok dalam almari. Jauh, cuba buka pintu. Haa, buka buka dekat F. Ambat. Lily masuk 210. Lily masuk 210. Eh, find 212. Find 212. But, who this? Takut. Who this? Gebu. Kenapa ada double nugget? Me? Eh, wait, no. Wait. Gebu. Huh? Huh? No, gebu. Orang mati dekat tempat sama ke? Tak, nugget dia separate banyak. Ya. Yeah. Eh, tak, bukan. Ni aku. Yang kat pintu ni aku. Okay. Ya, gebu kat toilet. Apa ni? Bilik bilik berapa tadi? Bilik kat mana? Tuten. Bilik kat Tuten. Tuten. Tuten? Bukan Tutu apa? Oh, Lily kat mana? Lily kat Tuten. Lily kat Tuten. So, maksudnya Lily dekat dengan Tutu. Ah, takutnya. Lily, sama mana ke aku? Ingin ke? Ini perasaan tak mati. Alamak, tak sukalah. Is that you? I can hear growling. Yes. Since when? Aku growl. Oh my god. I'm scared. Okay, I'm gonna go out. If I die ya guys. No! No. No, don't die, don't die. Kenapa aku nampak pokok, aku takut. Siar, Atan. Sensitif dia, Atan. Atan lama sangat nak datang Lily keluar eh. Lily kat mana? Tuten! Tuten kat mana? Tahu. Lily tu lah. Macam nak cakap? Okay, Lily patah balik dekat tempat diorang mati tadi. Oh, jauh lah. Oh, jauh. Tak, dia pergi seberang. Okay. Understand. Jadi masuk tempat yang bilik gelap. Okay, Lily, you can keluar now.
Yeah. Ni kunci. Okay, good luck. Ah! Yeah. Dia yang cakap nak keluar tau. Tapi dia tak nak keluar. What? Keluar lah. Okay, dia keluar. Okay, Lily kat mana? Lily kat mana? 210. Mas, kata dia keluar. Balik. Kenapa boleh macam tu? Jom. Masuk kena balik. Masuk. Kena cari 212 eh? Yes. Okay, kita dekat then. Okay. Good. Go ahead, Lily. Open the door. I believe in you. 216. I don't believe in you anymore. I don't believe in you anymore. Tutup the door. Bunti ke? Ya. Ini apa lagi kena survive? Jono. Boleh tak aku mute bunyi game? Boleh. Supaya kalau mute nanti tak tahu dia datang. Bodoh. Apa masalah game ni? Okay, susah ni. Semua dia kena cari-cari. Jom, kalau level ni susah, level lepas ni lagi susah lah kan? 19. Ni, siapa nak ni ambil ni? Macam letak. 219, 221. Wih, bodoh ni. 219, 221. Ada air, ambil air. Ikut ada air, ambil air. Tu ni. Tak nak, Lily. Ini cuma aku mati jump scare macam ni. Dia bengang pula aku. Lily DC ke tu? DC? Alamak. Lily? Haa, ada. Are you there? Eh, bukan. No. Bukan lah ni, Lily. Lily? Kita tak dengar suara Lily. Tiba-tiba hilang. Ni siapa? Ni, Atan. Atan? Ni? Suara Atan pun kita tak dengar. Apa kita dua je boleh dengar? Hello? Ah tu, hello? Lily ada. Dengar ke tak suara aku? Hello? Hello? Lily? Hello? Discord ke? Hello? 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 Ni dengar. Ha, dengar. Eh, dia datang. Ciao. Alamak, tengah betulkan. Aku tarik dia. Okay. Alamak anjing pula. Okay, ya. Bye. Goodbye. Okay. Bilik nombor 220, 219 Alah, tak ada lampu. Okay, si shit. Aku yang ambil tadi, shit. Terkejut apa kau lalu. 216 219 218 218 219 219. Okay, found it. Let's go. Let's go back there. Jom, korang. Hey, keluar. No water. Yeah, no water. 221? Do we need 221? Tan tengah lari. Sini. Yana. Pergi tempat tadi balik. Dah jumpa. Atan, pergi belakang Atan. Kejap aku. Tak nak. Atan, suara Atan mana? Tan, testing Tan. Ya, Discord tengah problem aku berasa. Discord problem. Okay, kejap. Then what? Look out. Oh, tu ada. Oh, 89472. 89472. Kenapa Discord 89472. Kau tak dengar suara orang. Aku pun rantaklah. Yang aku tahu 89472. Tak tahu dia tengah fokus ke Discord problem. Eh, kenapa? Gelap gila siap. Bapak gelap, weh. Oh, Lily dengar? Lily dengar? Lily. Tak, gebu dengan tak dengar. Testing. Ah, tengok dia macam tak dengar. 89472. What is 89472? Apa? Okay, kita 89472. Masih tak faham. Okay, ada bilik tu. Ada tiga. Kita lepak. Oh, hilang lah. Kita lepak dulu dalam bilik ni. Sabar jap bagi aku repair Discord. Lily. Eh, korang Lily. Semua keluar masuk balik Discord. Eh, jangan minum! Bodoh stupid soul. Oh my god. Minum. Hello. Don't follow.
Siapa masuk toilet? Siapa masuk toilet? Okey, so okey. Eh, bodoh punya hantu. Tapi dia dapat pintu tu. Oh my god. Right in front of the door. Sumpah hantu hantu. Okay, Lilith's gonna pull him away, okay? So, Lilith nak gila dah, okay? Ready? Okay. No need to pull, he's not here anymore. Oh, where is he? Okay. Dia dah gerak. Sini, sini, follow me. Be careful, the anjing eh. My mayat belakang tu ada torchlight. Okay. Ambil lah. 89472. 8. Macam mana aku nak gerakkan? Okay. Boleh. Cover me. Okay. Yes. Then what? 8, 9. Then tekan apa? Tekan kanan. Bodoh ni. Okay. Dia datang. Chow. Leave. It's okay. I'm useful now. Oh my god. It's okay. I'm useful now. Menjadi nugget. Oh, Lily dah mati ke? Dah mati. Dah dead. What the f***? Sebab kalau Lily tak mati, Lily jadi. Ni siapa? Gebu takut. Bukan ada orang dekat dalam amari ke? Oh. Aku yang gebu masuk amari. Ya Allah, terkejut aku. Gebu gila. Ay. Aku pun tak ada air. Jom gebu keluar. Gebu keluar. Cari hantu tu pergi tempat lain. Aku nak masuk angkut. Cepat gebu. Go Atan. Pergi. Dia dekat kanan tu. Allah Akbar. Kau janganlah mampus kat situ. Apa gunanya? Ya Allah. Aku mengorbankan diri aku. Kalau yang pembawalah dia jauh sikit baru mampu. Kau mampus kat depan pintu tu. Macam mana aku nak letak angkut kat situ? Ya Allah gebu. Aduh. Tak apa. Sabar. Bismillah. Gebu tak tahu. Tak ada kau pergi daripada situ. Siapa dah? Alah, ada dekat situ lagi. Haa, dekat situ. Tak, dia dah membelakangi. Dah lah, sini lah kau. Nak sangat lah. Daripada aku terkejut. Sakit hati aku. Okay, go. Agaknya nombor 05938. 05938. Kosong. Okay, cover. Kosong. Cover, guys. Then what? Dia kenapa? Macam mana nak pergi kat next? Try. Sekejap. Kosong. How do I go to the next number? Ini tak kiri. Tak boleh. Kanan. Aku tak reti. Okay. AD tak boleh. Tak boleh kan? Oh, boleh lah. Aduh. 0, 5, 9. Berapa tadi? 0, 5, 9, 4, 8. 38. 3. Yes! Okay, go. Open the door. Fuck off. Go. Cepat. Masuk. Ada benda ikut datang. Yes! Oh, fucking finally. Wait, yang ni susah agak eh. Yang apa ni? Thermometer. Lama. Find the exit. Kenapa ada thermometer? Ada hantu. Ni ada temperature ni. Ni susah. Siapa nak buat flashlight? Apa? Ambil flashlight ni kat gebu ni. Ambil ni, tak nak lah. Ambil. Pegang je. Pegang je. 059. Oh, dah habis. Siapa ambil teman-teman tadi? Semua ada seorang satu. Oh, ada ke? Ada empat. Ada empat. Laya ke? Ibu ambil. Nak. Mana? Kena buat apa ni? Ya, apa bunyi tu? Aduh, bagus. Sekejap, termometer ni buat apa? Apa kegunaan ni? Ini pegang. Okey. Bagus. 72 F Fahrenheit. Eh, bodoh, what the hell? Hah? Ada apa tuan? Kau lalu tu kena crouch. Lalu apa? Binatang tu. Binatang? Ada binatang terbang. It's a bee or something. Sekejap, tu nak crouch. Okay, faham. Macam mana nak crouch? First you squat down. Okay. Can I just crouch then?
Yes. Untuk halang monster kot. Maybe. Yes. What? Okay, okay. Oh, ni panas, ni panas. Kenapa sini panas? Panas tu ada benda tu. So, apa kata aku? Okay, apa ada benda tu? Ah, crouch, crouch. Kau crouch. Mana okay. Yang panas? Ada benda. Okey, tak panas lagi ke? Okey je. 72. Rasa ni okay lah, tak sure lah. Is this the exit? No. No. Ni siapa dia tak ada tulis exit ni. Kalau okay, tak ada tu atas, okay, tu aku atas. Aku nak try masuk trap. Panas-panas ada je. Bismillah. Haa. Mana? Dekat sini dia punya sepanas. Eh, panas, careful, panas, eh? Panas. Panas, syak! Dia masuk. Oh, sh- let's go, guys. Tengok atas tu. Tengok atas tu. Han. Ah, Tan. Oh, Tan. Kalau panas, buat apa sarang dia? Saya pergi masuk dia punya sarang. Atau pergi sarang dia. Lepas pergi geletik, botol dia buat apa? Jangan masuk, Uku. Jangan masuk. Lari, lari, lari. Tutup, tutup. Tu trap, trap. Dekat exit, dia ada tulis jangan, exit. Pintu tu ada tulis exit, baru exit. Situ, situ ada tempat tu sarang. Eh, panas dia. Gila. Siapa kat dalam ni? Hatan, Mat Rosa kena bakar. Gila. Mat Rosa. Jangan mati. Siapa pula tu kat sini? Kau gebu-gebu. Jangan pergi situ, kita pergi tempat lain. Situ ada sarang dia. Eh, okay. Lara, kena cari sarang dia. Kena cari sarang dia? Ha, sebab sarang dia ada, mungkin ada exit. Lah, aku dah pergi sarang dia tadi mampus. Dia balik lah. Ha, dia pergi balik. I think lah, tak ingat. For what? Kenapa tak ada instruction ni? Ada, ada. Dia kata find the exit. But the exit ada tulis exit. Padahal gila tu. Jadi kita pergi sama-sama. Oh, oh, cantik. Okay, okay, Lily masuk. Masuk. Masuk? Ha, masuk. Nak masuk lah ni sama-sama. Tengah okay. Masuk, tengah masuk. Ew, disgusting, yo. Apa ni? Atan. Kenapa korang mati? Jangan masuk. Oh, you masuk dah. Oh, jangan masuk. Oh, jangan masuk. Atan suruh masuk. Atan suruh masuk. Why you listen? Apa benda? Apa, Atan? Dia suruh masuk. Apa tu jangan masuk? Mana satu ni? Ah, masuk, masuk, masuk. So, masuk. Dah masuk dah, tak ada apa-apa. Dah masuk tadi. Cuba diri. Tak nak diri, nanti mati juga. Thank you tau, Happy Chigo. Yalah, for the 450 cent. Thank you. Sapika, terima kasih untuk RM5 super sticker. Thank you, bros. Thank you. Jom membership, terima kasih. Makan besar nanti kita, Atan. Sorry, yo. Tak perasan ni. Minta maaf, terlalu intense game ni. Minta maaf, yo. Dengar what? Orang kena go-go like button ni. Like button tu go-go tu. Belah sini tak ada apa-apa. Go, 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 go. Like button. Lili, Lili. Behind you, behind apa, you. Apa? Go behind, go behind. Okay. Straight, straight, straight. Behind, behind, straight, straight. Turn right. Turn right. To left. Right, right. tu, right. Tu nampak ada entrance, paper dekat atas tu. Okay. Okay, read. Itu dia punya. Find the exit. Oh, yes. Cari pintu je. Ah, but tengoklah the door. Ada... the door punya rupa macam mana in the painting. Dia tulis, eh. Okay, okay. Dia tulis exit on top je. Ha. So... sini ada macam-macam. Jangan masuk, jangan masuk. Sini ada buy one. Okay, masuk. Tunduk, tunduk. Tunduk, masuk. Tunduk. Gebu, tunduk. Mati, pergi. Kalau, masuk, tunduk. Tak, kalau nak masuk, boleh. Tunduk. Ha, tunduk. Tunduk. Tapi bukan ada exit. Skrok, skrok, skrok. Tak apa, tak apa. Tunduk, tunduk. Tunduk, gebu. Tunduk, gebu. Jangan mati. Jangan tunduk lah. Okay, jalan, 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 jalan. Kenapa tak nampak macam gebu tunduk? Nampak gebu berdiri. Kenapa nampak diri, eh? Gebu tengah tunduk. Okay, jalan, jalan, jalan. Tak nampak tu. Gebu ada lampu. Gebu je mana? Oh! No, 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 relax, relax. I'm dying. I'm crazy. Oh, oh no. Minum, minum, minum. Oh, dia bawa balik gebu pergi dekat tu. Gebu kena. Lili, dia ambil Lili pula. Alamak. Dia ambil gebu bawa balik pergi rumah tu. Dia tak bawa Lily pun. Dia bawa. Oh, ya. Oh, oh, habis, habis, habis. Oh. Ya, ini kita... thank you for the 10 kita membership. Alamak. Geli gila.
sangka dia ni. Terbaiklah Datuk Tan Sri Obito. Terima kasih untuk 10 gifter. Masya Allah. Terima kasih ya kongsi rezeki. Semoga awak macam umur rezeki dah sihat selalu ya. Terima kasih kongsi rezeki dengan ya, anak-anak yang lainnya. Terima kasih. Siapa yang dapat tu cakap terima kasih ya dekat Pakcik Obito ya. Terima kasih. Thank you. Okay. Where? You? I'm still looking. I'm not dead yet. Oh. Iba. Dah Lily nak mati dah sebab Lily dah gila. Okay. Oh. Pecah. Nugget. Nugget. Chicken nugget. Okay, laju. Find the exit. Exit, okay. Thermometers. Okay, so. Buka je dulu ni. Okay. The siapa depan speed aku run, ni? Speed run. Memang tak ada flashlight ke kat sini? Jangan, tadi kalau buka flash ada. Nanti gebubuk ni. Dia mati. Ni siapa? Siapa dengan crouch ni? Lily. Oh. Dia memang play safe eh. Panas. Okay. Mana ya? So ini bapak gelap siut. Ada apa? Oh, janganlah buat suara tu. Ingatkan juga ada pun. Tak ada apa-apa dah dalam ni. Kena tunduk nanti lebah tu datang serang. Okay. Komen bagi tip. Yes. Backseat gaming. Ada weh. Eh, cheat turn sheet. That red valve. Yes, turn that red valve. Okay. Nanti dia keluar gas. But for what? Oh, what's the purpose? So kalau benda tu kejar, kau lalu pas ni. Nak masuk sini, tapi gelap lah. Understanding. So we kill that thing with the gas. Is that it? Aku tak rasa maybe? Kau kill. Then? Kau just lari, lalu gas tu. Lepas tu dia tak boleh lalu gas tu. Eh, jap. Boleh turun lah sini. Itu tempat kita masuk tadi. Itu tempat kita masuk tadi. Bruh. Tak ada. Siapa-siapa ada flashlight ke? Tak ada. Gebu? Gelap. Dah mati tadi. Ada binatang macam tu. Macam mana aku nak naik? Ada brightness setting tak? Game. Ni. Ada. Ha. Boleh lalu je tu. Lalu je. Ha. Barulah nampak sikit. Oh my god. Tak adalah aku buta. Oh, ada gamer eh. Yes. Oh, tu dia. Tu dia. Ah, apa? Biar dia kat situ. Kupu-kupu. Ya, kalau panggil dia. Okay, lepas tu kita lari. Lari. Di belakang. Kejar. Mana tempat gas tu? Ada di tempat gas. Tak, dia tak ikut dah. Dia tak ikut. Aduh. Ada. Dia patah balik. Mana dia? Dia patah balik bilik okay, tadi. Okay. So ni. Okey, kejap. Eh. Let me to do something. Ni apa boy? Dia tak ikut dah. Dia tak ikut dah. Itu je. Ingatkan tu tempat keluar. Rupanya? Alamak. Sarang dia. Dia tak ikut lah. Itu je. So kita kena buat apa ni? Kentil telur. Getil lah try. Tapi Atan dah masuk tak ada apa-apa pun kan? Tak ada apa-apa. Kita bagi dia kejar Lily lah. Macam mana nak try? Ha? Kan? Tak ada apa-apa pun. What's this? What the shit man? Lagu je. Macam very intense. Thank you Idiana Bakis dan membership. Bedah backflip dari bumi ke Mars. Oh, okay. Nama. Happy streaming Atan Benjamin. Masih bedah benji. Cuba masuk kiri, cuba masuk kiri. Tak ni, kiri dia tak apa-apa. Tempat ni lagi panas tau. 140, but dia why? Dia panas sebab ada sarang. Tu ada sarang kat kanan tu. Sarang hair. Sini pun panas. Ni sarang ni. Tadi. Kejap, aku lupa. Lily's gonna walk like this. Eh, bapak dia. Satu kru ni kat sini. Wah.
Kau ni tak boleh keluar kat sini. Is Lily calling? Yes. Banyaknya. Boleh buat apa kat sarang dia? Mati. What the fuck? Kenapa diri? Atan mati. Atan diri kau? Itulah, Atan nak tahu sangat. Kenapa mati? What? Kita tak ada orang jerit lagi terkejut aku. Oh my god. Siapa jerit? The player. The character. Tak tahulah siapa jerit. Lupa ayah. All that I know is I was jump scared. Like a mother should. Lily feels like Lily dah pusing tempat ni banyak kali lah. Tempat lain ke Lily tak pergi? Sebab Lily crouch ke? Sebab tu Lily rasa macam lama sah. Lily crouch all the way. Yalah. Whole game dia crouch. How to die like that? Okay lah, fine. Lili keluar. Eish. Kenapa tadi? Turun tadi. Lili, Lili, behind you, behind you. Eish. Siapa ni? Dahlah. Wait, panas. Tapi... siapa mak? Siapa tu? Siapa tu? Behind you, Ryan. Siapa punya badan? Siapa punya badan? Siapa punya badan? Tu tu. Behind you. Behind? Oh, ni Tia. Gebu. Tu. Ada pump. Tu kanan kan? Yeah, pump? But macam mana nak activate this tu, pump? Tu, kiri. Behind you. Nampak tu, that kanan tu. Ha, tu. Ha, pusingkan aku begitu. Aku tak nampak sebenarnya. Okay, pusingkan. No, this is just valve. Ni lane. Tu kiri tu apa? Tak tahulah. Sebab sini panas gila. 140. What do I do here? Boleh tekan-tekan ke? Tu dekat belakang, dekat luar pintu pun. Dekat luar kan? Pun ada tu juga. Bukan, tapi atas tu macam ada control panel. Eh bukan, ni bukan control panel. Apa dia? Lupa nak buat apa. Ni buat apa sih? If I remember correctly, there's another door. What kind? Dia kena keluarkan lebah tu. Memang tak ada apa-apa. Kena keluar. Where Lily? Lily? Kau kena bawa lebah tu masuk balik sarang dia. Oh. Alamak, gila. Aku dah nak gila lah. Oh, no. Eh, cuba. Cuba buka pintu tu. Lepas tu panggil, yeah. Lebah tu. Tak, dia takkan mati tau. Ha? Actually, tak, bukan. Here ada. Ya, yeah, ya. Yeah. Yang ni kau bawa dia masuk dalam sarang dia. Nak. Bagi dia lepak dengan kawan-kawan dia dalam sarang tu. Stop. Run! Bang! Oh, mati. What? Hah? Oh, dia masuk dalam sarang dia kan? Dah masuk ke? Betul ke? Eh, tak dah. Kena prank. No. Dia just... Oh, sekarang dia lepak luar pula. Dia jam sekejap. Oh, tu dah. Oh, dia masuk. Apa dia suruh find the exit je? Kita kena cari exit ni sudah kot. Cari lain lah, cari lain. Not here maybe. Maybe. Mana ni? Keep looking. Memang kena cari. Tinggal kau je. Mampu. Kadang-kadang akan ada exit dia, cuma dia macam miss lah. Kita confusing. Just keluarkan lebah-lebah tu, lepas tu kita masuk. Bye. Aku jadi nugget kat sini ya. Okay. Pintu keluar tu dekat dengan guys. Ini baru second stage ni. Dah gila kan ni. Okay, so kita pergi balik dekat tempat tadi yang orang pergi tu. Sini ke? Hello? Okay. Yeah. Ada. Mana lepas tu? What happen if I turn that red valve? That happen. Smell that bug spray. I wonder why I would need this much of... What? Tak, kalau kena kejar, lari kat valve tu, buka diri belakang valve.
siapa ni? Lily. Lily. Yes. Itu banyak lah pintu. Banyak ada pintu kat sini. Ah, dia ada kat sini. Banyak gila tu. Biasanya. Aku rasa kita just kena cari pintu je ni. Besar tu tempat ni. Besar tapi dia pusing-pusing tempat sama je. Ya tu. Kena explore. Okay. Situ ada kat situ. Wait. Ada jalan lain, ada jalan lain. Oh. Jalan lain. Macam jalan pergi tempat. Oh, ni. Okay. Keep going. Macam pergi tempat. Tu. Sembuh spray tu kat badan. Kita dah jumpa tempat baru. Wah. Ni ada lorong. Kau kat mana, Bungo? Siapa? I don't know. Tanya siapa? Dengan kau tempat lah. B tu tadi. Engkau kat mana? Dia ada lorong ah. Gebul lorong. Lorong? Oh, kalau tempat tu panas. Ini. Maknanya ada binatang tu. Contohnya. Tapi binatang tu ada satu. Ada bilik. DN. Kita lagi. Kalau kita crouch. Kita tak kacau kita. Satu lagi jalan crouch. Di area sini kot ada jalan keluar dia. Okay. Orang cakap keep walking. Keep walking where? Oh, here. Eh, bukan. Ni ada lorong lagi ni. Ni apa? Siapa buat bangunan ni? Oh, shit. Alamak. Okay, cubu. Mati ke? Yes. Elok-elok eh. Ini pun jari dah krem. Jari dah krem. Ya, sebab ada dari tadi dia crouch. Set lah toga. Tak nampak lah. Tadi tak betul. Mana yang betul sini? Sini ke? Belakang tadi. Belakang mana? Tempat tadi tu kot. Kalau tak ada lebar, jalan biasa je. Betul. Sini. Kot. Tuh. Sini kot. Belakang tadi? Belakang mana? Apa ni? I'm stuck! Damn. Alright. Okay. We'll find a way out. Okay. Yang panas ni. Jalan lu. Sini ke? Sini kot. Dia dekat sarang dia. Alah, dah ada raksasa tu kat sini. Okay. Okay, panas. Kita kena crouch. Ush. Intens juga ya game ni. Anywhere. Tak panas. Tak panas. Gebu, keep going gebu. Okay, panas. Lalu ke? Sini ke? What's this? Saya jumpa something tapi macam tak. Kok pergi? Cari tong guys. Okay. Jalan. Nope, literally gelap. Ada kumbang. Tadi gebu. Atau balik, okay? Yeah. Alah, jalan dulu, jalan dulu. Jalan dulu. Ni jalan mati. Aku boleh tak ingat jalan tadi. Ni jalan mati. Jalan dulu. How like this? Jalan dulu. Aku tak ingat, this? Kanan ke kiri? Ni tempat tadi ya. Ni macam kau. So sure. Oh ni. Cuba je. Ni. Go je ke bu. Aku buta. Kenapa aku tak buka spray tu? Ha,
dekat tapi tak tahu kat mana. Oh, Lily macam dah dekat. Okay, macam dah dekat tapi jauh. Eh, Lily? Kenapa Lily dah macam... Biasa dah nak okay. Apa yang sedih? Eh, mana Lily punya termo? Yes. Ni kau, ni kau. Wait, cross eh? Okay, ada tu. Dah checkpoint? Ada checkpoint ke? Jalan sampai hujung tu ada apa-apa. Okay. Ada checkpoint ke guys? No. No? Kalau mati dah kau semua dah dapat nak makan biar-biar. Tengok bubu. Bubu kat mana? Ada ni sama tadi. Ryan kat mana? Yes. Syurga. Neraka. Nugget Land. Formerly known as McDonald's. Korang tak ni ke? Tak meletup ke? Tak gila ke? Oh, ni bukan gebu. Ah, kalau tunggu Lily jalan ni besok. Dah gila dah. Dah gila. Tadi checkpoint. Kalau checkpoint okey lah. Tadi aku macam dah nak hampir-hampir dah. Tapi meninggal. Kalau jumpa termometer tu checkpoint. Oh! Apa? Kalau tadi aku ada jumpa satu set of termometer lagi dekat atas meja. Belakang. So, oh, tu checkpoint? Tak tahu. Orang lah cakap. Checkpoint aku mana tahu. Checkpoint ke tak checkpoint? I don't know. You never know. You never try, never know. Yes. How? Mana? Lily. Lily punya jalan. Tadi tu. Tadi mana? Lily kalau tak, kalau oh Lily tak ambil termometer ke? Tak. Ambil? Yeah. Mana? Mana termometer dia? Belakang. Dah makan. Dah makan. Oh tengah pegang. Kalau temperature dia basa, Lily boleh jalan macam okey. Mampu serentak. Kita dah foto dah kat situ tadi, cuma tak jumpa punya otak aku. Anino, thank you jump membership. Checkpoint. Yes, ini dah tempat aku tadi. Sini, jom, follow me. Thank you for membership, I don't know, thank you. Welcome to Stringgit. Oh, ambil termometer. Lily okey tak tu? Okey. Macam ni tu. Siapa kena kita? Oh. Welcome to Nugget Land. Siapa tu? Gebu. Gebu. Buat apa gebu? Weh, bapak putih skin aku weh. Eh, kat sini. Okay, bukan situ Ryan, bukan situ. Gebu bak. Kenapa? Putih. White screen. Pakai kebom. Okay, boleh jalan. Reset? Tak boleh. Sini. Tapi crouch saya. Keep crouch. Dekat depan ni ada lagi seekor. Ush, stream snap. Sebab gebu dah white green. Okay. Masuk sini. Bukan kat sini. Keluar balik. Kita tengok atas kan. Keluar balik. Gebu ni white sikit sikit mata. Setelah kita pergi sini. Siap yang kena flashbang. Tak boleh jalan aku. Okay. Eh, mana Lily? Ni. Ni siapa? Lily. Mana korang? Lah, mampus aku dah. Yeay! Really? Oh my god! Yeah! Welcome to the AZ. Weh. Apa tu? Tak ada apa pun? Sebab Ryan mana tak sampai lagi. Oh, okay, alah. Aku mati ya. Jangan! Nyaman lah. Yeah, let's go! Janganlah, yeay! Mati. Station fun. Let's go. Sure. Yes.
Fun is the best. Fun? Yes. Tapi Lily masih pegang thermometer. Yeah, that's the fun. The thermometer is very fun. Gebu punya tu dah okay belum? Dah. Dah. Dah hilang white screen eh? Dah. Very nice. Hari tu kita pergi fun kan? Pergi fun lah, fun. Hari tu kita pergi station. Fun salah. Fun. I remember. Fun is the fun. Jauhnya korang. Penat tu nak lari. Penat. Tak. Semput. Dah. Jangan macam Lily lah. Macam mana nak cerahkan? Gamer naik. Oh, suara dia pun slow. Grafik. Dah. Grafik kat mana ya? Options. Options, graphics, gamma. Wait, a minute. Bawa sekali. Are we walking? Correct. Thank you. Alex Taufik CH. Wait, kenapa tak berhenti-berhenti? Terima kasih. Slide. Thank you for the 5 gifted membership. Wait for me. Thank you. Jalan-jalan. Thank you, Pakcik Rengo. Terima kasih. Korang pergi subscribe dia, yo. Siapa yang pegang flashlight ni? Me. Eh, apa tu? Lari dari apa belakang tu? Kita. Go, go, go. Keep going, keep going, keep going. Yes, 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 yes. Apa tu, apa tu? Fun. Kat belakang gebu. Fun? Perhatikan kiri, kanan eh. Perhatikan kanan. Kanan? Kenapa bunyi dia makin kuat? Kenapa bunyi dia makin kuat? Kenapa dia makin kuat? Fun. Masuk. Fun. Gebu mati sah. Gebu sama ada je. Disturbus. Okay. Okay, come. Let's have some fun. Gebu dah baca ya. Oi. Boleh letak ke melon? Fun. Very fun. Oh, sekejap semput. Siapa yang mati tadi? Gebu ke? Siapa ni? Excuse aku me? Aku. Tak ni ada orang blok aku. Ni. Oh. Do you hear something? Yes. No. Yes, I hear it. Ah! So, like, every time party. You pop something, ada orang happy. Wah! Kenapa dia menarik macam tu? Party. Then what? Dia nak pergi dia tak nampak ke kita? Crouch. The music is loud, but I think they can still hear me if I get too close. Oh. Alah bodoh amat. Kenapa? Aduh. Kesian. Go. Who's this in front of me? Where? Kiri ada. Kau korang kena sneak. Jangan dekat-dekat dengan diorang. Aku dah letukkan balon dia tadi. Kenapa nak letukkan balon diorang? Fun. Oh, ada air. Kat kiri tu. Tak apa. Don't take. Tak apalah, Tan. Biar hantar mati seorang. Pastor? Take food and drink. The one. Tu, ada flashlight. No, this one. Ada flashlight. Mana? Buat tu flashlight. Ambil je. Tak payah. Ambil Ryan. I have one. Ambil. Fine. You take. F. Okay dah. Cuma nak tukar tangan. Tukar tangan? Sebab sekarang dia masih tengah pegang thermometer. Siapa tu? Double kill. Apa salah saya? Oh, gebu mahu sekali. Alamak. Yeah. Jangan ni. Boleh sneak pass dia. Dia tak nampak. No, left. Go left. Alamak, dia gila. Itulah, tak ambil makanan. Alah. Gebu dah jauh dah tadi. Mungkin itu jalan mati. Jangan dekat sangat. Lily kena tepuk Badu bontok dia. Kalau lagu berhenti, kita pun kena berhenti. Ya ke? Dil, thank you, Dil. Jangan membership. Terima kasih. What the hell?
kejut-kejut. Yeah, awak macam mau meroski dah. Thank you, saya Alex. Right? Right now? Alex. Oh, wait, wait. Okay, guys. Saya cakap dulu. Bye-bye. Semua. Thank you, though, Alex. Terima kasih. Nanti kita main GTA. Now you need to go straight. I'm crazy. Careful. Mati. Lagu berhenti, kena berhenti. Bukan kena berhenti, kena lari. Oh, iya ke? Ya. Yeah. Lari ke berhenti? Lari. No, no. Kalau lagu berhenti, dia dengar. Apa benda? Stress, kan? Ambil tu, ambil tu. Ayo, ayo. Apa ni? Ai, sampai mati tu. Mana boleh macam tu main. Tulang kawatan cari pasal. Lagu berhenti kena berhenti? Bukan kena lari. Ke? Tak, bukan. Dia. Saya baca komen. Keep going, keep going, keep going. Okay, okay. Aduh, aku nak jalan macam biasa je tadi. Tiba-tiba dia kejar. Chicken McNuggets. Ah, boleh jalan macam biasa kalau ada lagu. Wait. Ryan, jalan macam biasa. Jalan macam biasa. Tamo, tamo. Please, ah, please, ah, please, ah. Please, please. Ah, jap, Lily. Okay, go, go, Lily. Go, go. Wait, no, no. Ah, jalan je macam biasa. Why you listen? Why you so easy to kena tipu? I raised the sucker. Why my daughter serang sangat nak kena scam? Just ikhlas Atan tak nak tengok orang main. Tak, serius. Tengok semua orang. No. Because I was trying that thing. So, I still haven't got the result. That's why you have to try it for me. Bodoh. Siapa dia pergi lelak tu? Oh, dia dah skat. Go. Dia tengah vibing. Jom, kalau ini jalan sekarang boleh ke? Testing, okay? Aku rambut dah. Lepas aku kecikkan. I think can. Eh, boleh lah. Can. Boleh lah. Go je. Salah, jangan lalu situ. Dia tengah kejar raya. Ada lah. Apa yang boleh? Raya, kau punca raya. Babi aku sorang je, Sel. Kenapa aku yang hujan? Dia meletup. Tiba-tiba dia orang nak kat kau. What the shit? What to do? Thank you Nur Atira, Mai Sarah, thank you Jamil Masjid. Selamat datang Aimi, thank you 2 bulan. Yeah, so what's the Slay. What? So kalau dia yang lepas tu, lepas tu, dapat tu. Janganlah letupkan melon tu. Tapi yang mati. Siapa yang mati? Me. Nice. Sebab babi widescreen. Widescreen? Aduh. Oh, buta jadi kat kau pula. Buta pula. How to see anything? Macam mana ni? Ya Allah! Kalau music berhenti, kena stop. Hantu dia pakai boot cut. Damn. Y2K. Oh, itu okay, bro. Kalau lagu berhenti, kita berhenti. Okay. Fajing. Jom fail. Siapa yang asyik meletupkan barang tu? Hantu tu. You ke? Dia punya balon terlalu banyak air. Okay. Wrong way.
Ish, tadi tiba-tiba berhenti je. Haa, betul. Kita dah fokus lah ni. Kenapa fokus sangat? Sebab kena dengar lagu. Please be the right way. I'm so tired now. Lengulah tangan. Itulah. Oh, aku cina macam Mida. Oh, okay, betul. Oh my god. Okay. Apa yang betul? Tak, Lily. What is correct and what is wrong? What is you? Siapa follow Lily ni? Gebu. Who's this? Gebu betul. Okay. Okay, betul. Okay, so we follow you. Gebu ke jalan tengah. Siapa mati ni? Gebu. Aduh. Ambil lah. Ambil. Gebu pun nak berhenti. Damn it. Sana. What? Sana. Jap. Sana. Sini. Belah sana. Wait. Kita kena tengok dulu. It could be. Tak. Belah nothing. Sana. It could be nothing. Tak. Straight je. Belah sana. Sure? Yeah. Okay, kalau Lily mati, ambil eh. All this food. Alah, nothing. I told you. Alah, nothing. Let's go. Alah, salah jalan. The hell? But tu apa? I'm gila. Sekejap. Macam nak minum? Pakai mulut. Letakkan tangan dekat air. Letakkan tangan. Lepas tu kena diri eh? Lepas tu right click. Fast. Okay. What? Adan kau ni? Hantu tu. Alamak. Nak try distract. I minum benda salah. Nak try distract hantu tu. Ada apa lagi? Ada element water. Ambil. Okay. Sekejap. Ada apa-apa tak dekat depan sana, Lily? Tak ada, kosong. Tak ada. Sana is a dead end. Good. Unless... Tak, pergilah. Pergi be straight. Pergi je. Mungkin ada belok-belok. Ada. Ada belok. Oh, no. Okay, jangan minum yang merah, guys. Jangan minum yang merah. Oh, Lily minum yang merah ke tadi? Yelah. Merah tu diracun eh. Jangan ambil lah merah tu. Merah bukan die immediately eh. Kenapa minum? Apa nama air tu apa? Sirap. Oh, is it? Sirap merah. Sirap. Siapa yang pok tu? Tak tahu. Tak. Siapa di depan tu? Okay, I can do this. Okay, kalau lagu berhenti, jangan pandang. Jangan. Dan berhenti. Jangan? Jangan pandang dan berhenti. Okay. Yes. Memang dia pandang bawah je pun. Yes. Oh, ada bus. Macam tu je. Siapa mati? Tak ada. Okay. Memang tak ada jalan biasa ke? Memang kena sneak ke? Sekejap pedik. Sakit tangan. Sekejap tukar. Okay. Memang tak ada jalan biasa. Okay. Saya punya teori dah berjaya. Bahawa kita tidak dibenarkan untuk jalan biasa. Kita kena sneak. Kau dah mati kan? Tak, buka sini. Fuck. Meletup. Gua boleh bengang. Raya, kau dah mati ke? Tadi dah dekat dah. Oh no. This is so much fun but at the same time annoying gila. Raya okay ke? So much fun sebab aku termute. Sebab tak jump scare. Babi. Banyak aku cakap seorang.
Jom. Jangan-jangan depan dia nampak. Bodoh. Why you do that? Salah. Why you do that? Why you nugget yourself? I'm making space for you guys. Yeah. Oh, wow. Okay, make space. Okay, tinggal kau seorang je. Babi, baik aku mati. Ya, tadi dah jauh annoyingnya. Okay, fine, again. Salah. Jangan-jangan depan dia. Salah. Okay, let's go. Faster. Faster dia yang speed run, mati. Speed run. Lead 2. Nama dia Liquid Pain. Bontot. Oh, nama dia Liquid Pain. Jangan membik. What in the f- What the heck? Oh man, so sensitive. Aku dah stop. Kena stop awal. Aduh. Apa ni? Ryan just continue je lah. Mati Ryan. Gebur white screen. Dah. Macam mana boleh jadi white screen? Mati. Apa ni? Apa ni? I don't understand. What? Ya, jom. Kita go together. Just crash all the way. Yes, jom. Okay. Crash all the way. Are you what kidding me, man? Is going on? Why like this? Why like this? What the hell? Dah lah. Kenapa hantu ni dia? Lagi. Kau tak, I think kau? I just have to like meletup kan dia. Apa ni? Okay dah. Okay, sabar. Jangan bagi dia nampak kau. Masalahnya, dia tak pandang aku pun, aku yang pandang dia. Jangan pandang dia. Kena cari meja untuk menyorok. I know, but how am I supposed to go to the meja if kalau dia orang lari semua macam Usain Bolt. Usain Bolt? Tak, sebenarnya tak payah lari. Siapa yang pop balloon tu kena masuk bawah meja? Kalau tak, nanti dia never ending. Tak, tapi jap. Siapa yang bawa meja tu? Lily. Make way for Lily. Make way. Okay, dah. Oh, dah. Okay. Let's go. Aku dah penat duduk depan. Korang pergi dulu. Asyik aku je mati dulu. I'm running. Really? Okay. You did it. You're the only one alive, Atan. Let's go! Atan. You do. Cepat, Atan. Can do it, Atan. Masa ni lah yang apa tu? Just jangan gerak tu. Don't go right. Not this way. Don't go right. Not this way, Atan. Don't go right. Yes. I know. This way. I remember. Okay. I got my Google Map. Oh, bagus. Okay. Ikut the directions. Macam best dia vibing gitu. Itulah. You can do this. You can do it, Atan. Jangan pandang dia. Dengan kapet dia sama color dengan seat bus. Tadi kita pergi that way, kan? So, now we go this way, kan? And? Hello. Sure this is the right way? I don't know, man. Jalan depan. Go je. Kau boleh. Please, man. Kenapa kau dekat kiri aku, man? Okay. Give me Armon. Okay. One by one. Susahnya. One by one. Make way. No, good. One by one. Okay. Go. One by one. So at least mati seorang. Okay. Siapa depan sekali tu? Go. Aku. Okay. Go. Babi dia pandang sini. Jap. Now is.
Okey dah. Lagu berhenti cari meja. Kenapa ada meja dekat semua tempat? Kalau aku boleh bawa meja ni, aku dah angkut dah meja ni ke sana. Ya Allah. Okey, dah boleh gerak. Sabar. Sabar tenang. I think they still can eat. Maybe if I get too close, I should. What? Seorang jadi umpan? No. Kita kena no together. Tak boleh jadi umpan tadi semua mati juga. Keep together strong. Masuk the major first, masuk the major. Kita tak yeah. Jadi umpan. Kita jadi dia punya dinner. Yes. Tu bukit tu. Oh, penat okay, dah. Stay here first. Ulah, satu kemai TV. Itu pun boleh relate baby. Di tempat kau mati tadi, yang berhasil harus dua orang. Apa? Lalu? Kena ada dua orang? Okey. Lalu? Siapa belakang? Ni gemuk ke? Lily. Oh, Lily. Lily belakang sekali. Gebu yang second ni? So, gebu dah tahu jalan kan? No, I ikut raya. Tapi betul ke jalan ni? Betul tadi. Actually tak sure. Tapi Bagi dia kejap kau Ryan. Dah. Dia mati ke? Kau selamat ke? Kau mati kan? Aku selamat. Okay, cool. Okay, betul. Dia jalan betul. If lagu dah start rancak, get ready untuk lagu stop. Alah bodoh lah. Masuk belakang. Aku mati. Enter this. Lah. Tak boleh jalan. No, stay behind. Sebab yang apa? Depan tu dia salah tu. Dia salah? The position salah. It's looking straight. Lengur weh tangan aku weh. Lari. Masuk meja. No. Why you all lari? Okay. Now okay. Now boleh keluar. Okay. I think the position dah reset. Sekejap. Let me check. Wait. Tunggu. Jangan jalan depan dia. Betul dah ke? Yes. Fuck. I'm going crazy. There's one more table over here. One more table. Come. Ada air dekat. Alah. Jauh. Tak pernah lidi. Go under the table. Have fun. Aku ada air. Ni susah. Ada berapa air? Satu je. Aku ada satu. Alah, hai. Irene! Oh, thank you. This is the one yang Lily mati tadi. RM10. Masuk jump scare lah. Aku dah pertama ada jump scare. Nak mampus aku tadi. Hai under the table? Aku salah jalan ni. Jalan ni betul-betul tak ada orang begini. Oh, shit. Then distract them. Okay. Dah mati dah. That's not how you distract. Mana? Tak boleh lalu depan dia. Tapi tadi lalu tepi okey je kan? Ha, sini. Slow. Okay. Aku rasa tadi lalu depan. Kalau lalu depan. Or else, kau just sprint je depan dia nanti. Bila kau dah sampai depan dia tu, spring je terus. Tapi tu lagi satu. Just to see what's behind the wall. Oh, okay. Betul. Tak ada rumah. Okay, wait. Kau ke kanan dulu. Jauh sikit. No! Alah, tak ada. Aku rasa ni tak ada apa-apa. Okay, go. Again. Dekat tempat banyak badut. Mana pula banyak badut. Oh my god.
thank you, Jam Membership, Irene, thank you, Irene, Jam Membership, welcome to Stream Gang, thanks so much, thank you. Wait. Siapa yang belum masuk bawah meja? Masuk bawah meja. Masuk the table? Siapa? Masuk table? Eh? Okay. Oh, okay. Gebu mana? Gebu? Bro? Bu? Eh, gebu mana? Gebu gone ke? Ya. Ah, okay. Masih tengah fokus. Masih ada. Gebu tengah fokus eh. Gebu tengah berak. Gebu tengah fokus. Fokus. Kena seorang sorok waktu lagu berhenti. Table here. Kalau nak sorok, now is the time. No. No. Tak ada apa. Now is the time. Jus boleh buat apa-apa ke? Jus speed up. Jus tak? Gila tak boleh juga kan? No. Slowly. Relax. Korang dah jauh ke? Tak. Dalam. Tak jauh mana? Tepat. My foot. Your foot. Is it you? Do you mati? Do you die? I did. Eyes. Rasanya dekat sini kena straight lah raja ni. Saya nampak Atan punya ni. Straight. Siapa belakang ni? Dekat sini kau kena straight. Okay, run. Dang! Just run! Go! Bomb meja, go! Nice! Okay. Cool. You good. Dah lepas ke? No, not yet. Okay. Careful. Wow. This could be... wrong way. Tak apa, try. Because you cannot walk in front of them. Because you can't walk in front of them. Come on, just kill yourself then, mate. Oh dear. Oh damn. Wow. Next level play. Wow. Now where the fuck are we? Letak kau semua balon. Please, for me. Tak boleh letup. Oh. Please, for me. Letak kau semua balon. Pintu dulu. Eh, ni pintu apa? What the fuck is this? Wait, Ryan MVP. Yes, please. Yeah, boy. Fuck all your balloons, bitch. Yeah. Fuck your party. Yes. Shit about you. That's the spirit. Dah gila. Alamak. Dah gila. Amal water mana-mana. Behind you. Okay. Minum. Tak apa-apa. Okay. Sampai hujung. Nanti gila kah? If boleh sampai hujung. What the fuck is this? Wow. Cantik kan nampak ni? Bestnya. Aku stuck. Naik. I'm stuck. Itulah. Oh, masuk. Oh. Yeah! Oh. Let's go! What the fuck? Ryan with the carry. But, kenapa aku seorang? Mana korang? Kena jumpa. Ini hantu air pula. Oh no, berpisah. Hantu air. Thank you, Irene! RM3! Terima kasih! Semoga panjang umur kita selalu. Thank you. Anyone see anyone? No. Oh, ni? Oh, tu. Hi, Lily. Hello. Eh. What the hell? What the hell? I died it. You died it? Yes, I died it. All of a sudden, nothing jump scare, nothing. What happened? It's just dead. Kau kena klorin kan? Maybe. What? Tak ada angin, tak ada ribut. Tiba-tiba ada rakish. I also jumpa another jalan keluar. What? Jangan ke tempat gelap. Ha ni? Tak, ni bukan jalan keluar. Kat Ryan.
Ryan, alamak. Ni jalan. Wait. No, no, this goes back to the jalan. Boleh je lihat jalan gelap. Wait, your exit that you found. What does it look like? Tak, it's just a jalan. Tak ada exit pun. Eh, apa ni? That... Siapa ni? Mana? Debu? Ya. Kat. Kat. Check in. Ooh, ada sauna. Sauna? Oh, wait. Tak. I think wait, that's where we have to go. Aku mati dekat tempat gelap tadi. Gelap? Oh. Wow, so sparkly. Dia cantik. Tempat tu cantik. Tapi aku mati. Deadly. Tempat ni macam cantik. Yes. That's beautiful. Ada but monster deadly. Dalam air. Kena naik atas. Ya ke? Monster dalam air? Sekejap ni apa? Ada developer dengan kebu. Lily dah sesat lah. Lily went in deeper and deeper. Ada bilik gelap. That's what she said. Bilik ni gelap boleh masuk ke? No. Atan died there, remember? What? Mana? Not that room. Lain. Boleh masuk ke? Macam tak ada apa-apa je. Tengok. Ni siapa ni? Ada monster dah. Jumpa kita. Matu kanan tu apa gebu? Apa kau jumpa? Kau gebu? Au, bilik lain. Bilik tu warna apa? What? Hello? Hello? Kanan ke bilik? Hello? Dengar. Ya, boleh dengar. Okay. Boleh. Wait eh. My YouTuber leggings. I found a way to jump faster in the water. YouTuber the leggings. Oh, betul? Gebu dah jumpa exit dah. Jadi G. Mana? Hah, tu? Red door. Exit. Red door? Jangan pijak air ke gebu. Macam sas tu. Oh. Sas ni tempat ni? Mana? Ada tiga gebu. Is it here? Oh. Boleh buka ke gebu? So, I'm not. Tak boleh ke? Aku ada pintu ni je. Fake. Tekan F kan? Ke gebu kena masuk pelampung tu? Pergi berenang. Itu kalau aku mati? No? Rest in peace. Oh, ke betul kot gebu punya tempat ni. Cuma kena tunggu Ryan dengan Lily. Alah. Gebu tunggu kat luar. Oh, kan tunggu. Ada masuk ni. Bilik gelap-gelap tak? Ada ni, gebu keluar kat lorong tu baru. Dia punya gebu tempat tu dah ada tulis exit. Tak, yang dekat ruang tu. Sekejap. Ruang? Dia dekat macam tempat yang besar tu tadi gebu yang... tu. Dekat tempat gebu. Sini? Sekejap, tengah tengok ni. Actually yang ni... Wow, ada tangga kebau. Betul ni ke? Pun boleh exit tau. Cuba tengok. Cuma kena together kot yang kali ni. Okay, jap. Tapi kalau gebu lagi... Where is gebu? Be a man! Be a man! Come on, man! Kalau gebu tak ada, kita tak boleh pergi ke? But where is she? Boleh! Go! Aku kata boleh. Okay. Untuk kau yang Atan. Oh, okay, tak ada. Sebab tempat ni cantik, kena pergi. Kita kenalah menghargai. Lepas. Tak ada apa-apa je. Kena lompat dalam. Serius ah? Taklah, I don't think. Yes. Really? Yes, I think so. I lompat? Okay, go. I trust you. Okay. Kenapa you trust me tapi yang lompat ni Lily? Dua kali. That's why. And dua kali Lily masuk. Lily adalah dia punya guinea pig. Bukanlah. Cuma Lily yang kena. Because I trust you but you don't trust me, that's why. The trust is not enough. That's why I die. No, why did you trust him? He said he trusted me and then you jumped. Why? How did that work? Oh, jago orang. Mana kau? Sini. Ni aku share screen. Kat sini eh? Di atas tu. Sekejap, siapa? Bukanlah, Ryan. Bukan ni tempat ni, tadi. Bukan.
kan eh. Keluar. Tempat ni senang je. Korang kan tempat ni tempat ni petak kan. Korang lalu tepi je. Jangan lalu tengah dia. Sangat dah. Tunggu depan pintu. Tepi je. Pintu kau. Tapi gubuk kita. Tak, diorang tak jumpa tempat ni lagi. Okey, korang mati. Eh, jangan. Gubuk dulu cuba. Gubuk ada air. Wait. Almond water. Tak ada kan? Tak apalah, Ryan mati je lah. Sini kot. Bukan sini Ryan. Bukan. Itu tempat tadi Ryan. Cuba je lah, korang mati. Tak apa. Try black hole. Okay. Cuba mati, nanti kalau ni gebu mati juga. Dah. Dah mati dah. Tak mati pun. Alah, lupa tengah tukar POV. Kenapa aku tengok kau mati? Go gebu! Mau pergi. Go. Tak boleh tukar POV. No. Yeah! Run! Lari! Kanan! Masuk dia celah. Why you... Nice! Siapa yang tersangkut tadi? Janganlah nak botol-botol sorang-sorang! Run! Korang run dulu, aku run belakang. Go! Go to left and then right. All the way right. Keep going, lompat. Left, right. Go, keep going. Wait, shit. I'm stuck. Masa ni tak ada pintu. Jauh, tutup pintu. Babi, dia flashbang aku. Okay, go. I will follow. Go. Aduh. Keep going. Alamak. No, not you. Oh, Go, my children. Well done. Duduk diam. Oh, I just need to stay quiet. Okay. Dia tak nampak. Ada monster dah. Kat depan aku ada monster dah. Aku nak testing something boleh tak? Okay. Oi, Puki. Dengar, tak dengar. Kenapa dia attack orang lain? I don't know. Kau nak Puki kan dia? Tapi dia attack kau. Puki. Tak ada. Macam mana nak buat in-game? V. Gimana? Jom, nak kena pergi mana? Kita kena collect dia CD. Yes. Jom, dia datang ke arah Lily lah. Kalau nak distract dia, boleh buka apa fire alarm. For example. Ada flash ni. Lily ambil tip. Lily ambil laju. Rain, dia tengah ni. Pick up. Okay, straight. Kenapa tak boleh nampak? Kau nampak kiri tu? Ada apa dekat atas kali tu? Okay, meletup lah member. Tu atas apa? Macam ada... Oh, torchlight eh? Oh, torchlight dekat ni. Korang semua dah mati ke? Dah. Tak, okay lagi. Berapa banyak torchlight kau ada? 4 torchlight. Okay. Buat collection dulu. Squat down. Dia dengar. Kalau squat down, jalan kaki tak? 2 game kena squat, bodoh.
Kalau sekejap, squat down jalan depan dia okey tak? I will tarik perhatian. Collect, go. Collect. I dapat up. Satu je. Sebab I collect yang jauh. Get a torchlight also because the lampu will mati very soon. Okay. Dia datang tu. Perhatikan. Collect. Dekat sini bulu saya nak collect. Alamak. Mana flashlight? Oh my god. Depan muka saya. Depan. 48. Let me look around. Put ini. Ikut dia dari belakang. Alah! Bodoh lah mak kau, bab. lagi sekali. Siapa yang kena? Udah, bawa babu. Sekejap, jadi nak kena buat apa ni? What are you testing? Jom. I'm angry bird. Moon SPM 8A+, terima kasih. Jom membership, welcome. Sudut, tinggi. Thank you. Kena letak tip yang nombor 12. Cak tahu lagi tip berapa? Tak tahu, 11, 10. I think you just collect all the tip. Alamak, Lily, I tak tahu, nampak dah. Lily just tekan je komputer tu banyak kali. Ini pun 10. Bukan 10. 10 pula. Ini 9. Itu countdown lah pandai. He's coming. Okay, stay still. Lily ada torchlight tak? Tak ada. Run, Lily, run! Okay lah saya. Hai. Kan masih gelap. Oh, Ryan hidup. No, 9 means there are still 9 tapes. 9 tapes. Kita belum ambil. Oh, kat bandang komputer ada banyak. I think dia kira semua. Dia kira. Maybe dekat shelf. Mati tak? Okay, how many segments right here, bitch. Right here. Bagus. Let's try again. Okay, tak apa. Jump. Nice try. Ada yang kata hantu ni suka lampu. Mana ada? Hantu ni dia buta. Okay. I will ring the alarm on the bottom left. Bottom left? Yeah, the left. You left pandang most. Arah mana? One, bitch. Okay. Alamak, siapa mati tu? Saya. But Lily didn't even walk. Cakap dia buta. Okay. I'm ringing eh. He is buta. Dia buta. But he walked right towards Lily. He still can... That's because you didn't move away from him. Yes. Feel your presence. Okay, so we clear this. Babi macam main Pac-Man je. Ya, bodoh. Okay. Dah ke? Oh. Dia datang je. Ada lagi. Side shelf. Dia datang. Oh, dia dengar. Eh, pergi. Buka. Aduh. Dang it. Fuck this thing. Fuck you. Tan, all of you nak tan. Aku alamak, dia tak jumpa. Dia kejar kau tu, dia dengar. Dia tiba kat sebelah aku. Wait. Dia tak dengar lagi. Okay. Go. Keep going. I cannot run. Buka. Two here, yes. Check the PC. Macam ada one more on this shelf in front of you. This big shelf on your back. Two chocolate. Eh. Okay, dia datang. Kena tengok. Oh, tu dekat belakang. Kenapa? Yeah. Dia jalan kat Ryan punya badan. Kenapa dia jaga PC tu? Apa? The librarian. Okay, jagalah ada buku. Dia nak jalan untuk you. Okay. Dude! Leave!
please. Okay, berapa okay lagi? Oh, datang balik. Oh, dia jalan kat Ryan punya badan. Okay, run to the PC, run to the PC, run to the PC. Turn on this PC. Yeah. Dah ke? Berapa? Fucking 43? Mana dia? Macam tak betul ke? Mana dia? Depan, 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 depan. Ah, sudah, sudah. Okay, go back to PC. Nasib baik boleh ring banyak kali. But the cooldown very long. Banyak lagi dekat sini, korang tak ambil. Kan nak mati. Macam mana nak ambil? 3-2, 3-2. Tu ada air kat PC kan? 2. 2. Okay, one more. Nice. So what now? Maybe go to the PC? Okay. PC ada buat apa-apa? Macam ambil ada something tu. Ambil air, ambil air tu, ambil air tu. Dia hilang? Haa, tu. Apa tu? Ambil air lu, ambil air lu. Okay, nice. Yeah! Very nice, Tan. Carry, siot, Tan. Okay, Harry Potter. Berak-berak aku. Yeah, tu. Pakai pampers tu next time. Damn. What a professional player. 94. Okay. 94. So kita kena kira sampai kita kena naik sampai tingkat 94. Yes. Eh, bapa tinggi weh. Yes. Keep going. Kalau jatuh. 94 and then kita akan masuk another dimension of the portal. Ui, pening macam ni. Jalan panas satu arah je lah. Sumpah lah 94 floor. Seriously? Not really. Just keep going. Dia tinggi tapi not really. Is it? Kau tengok nanti. Rasanya kita kena naik sampai 94th floor and then kita kena terjun. No, seriously. Seriously? Yes. Betul lah, betul. What? Sebab ada hint dekat bawah tu ada. You ever seen Men in Black? That paper. Jatuh. Nak muntah. Nak muntah. Gebu dah tengah-tengah muntah. Alamak. Gebu motion sickness. Muntah pula dah. Tengok atas. Seorang carry. Eh, kalau tengok atas nanti. Lah betul. Is it better? You tengok atas? Jangan tengok bawah. Ya, tengok atas. Easier. Tak ada apa ni mana. Jauh, Mat. Serius lah. Dah tingkat berapa tu? Bodoh. 24. Berapa? 30? Serius lah. 31. Jadi 23. Aduh. Sprint je. Sprint? Takut jatuh. Not really. You stick to the walls. Pening, Mat. Macam ni? Tutup mata. Tutup mata? Memang jatuh terus. Sorry guys, POV pening guys. Sorry guys. Game ni guys. Masing-masing pening. Wih, serius lah. It's 94 is very far, man. You. Kita pasang dulu, pergilah. Apa jauh? Let me try. Macam mana nak bagi dia tak pening? Okay, macam ni kot. Pandas satu tempat, ni kita jalan. Macam mana? Just... move. Gebu pandang nombor, lepas tu pandang atas. Pandang nombor, lepas tu jalan. Wah, tapi slowly sebab gebu pening. Sana! Halfway there guys, you can do this! 50... Baru 36... 37... Lily dekat bawah. Okay. 42. Apa yang okay, Ryan? 94. Kau dekat 94? Huh?
94 dia kat level 50. Oh yeah. Then what? And then jump down lah. From? Here? Oh, lagu bu jatuh. Boleh jatuh? Serius? Gebu jatuh, serius gebu jatuh. Lepas tu kena, kena naik balik ke? Gebu tengah jatuh lubang dalam gila. Tak tahulah. Dalam gila. Lompat lah, lompat. Dah lompat dah. No, serius. Lompat dah. Sampai dah. Oi, siapa lompat tadi? Terjun. After you reach this stage 94, you jump down to the hole. Everyone just jump. Dia tak sampai lagi. You already reach dia. 52 tu? White screen. Go down to 50? Just jump, guys. Jump. Okay. Jump. Dia tak tengok nombor. Jump. Welcome to your free trial of syurga. Sebab dia tengah loading. Nah, kena tunggu dia. Free trial of sugar. Oh, welcome to Windows XP. Yeah, boy. Apa ni? Jat, ding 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 ding. Be inside and turn the lights off before the 10 p.m. curfew. Masuk rumah. How do we know if it's 10 p.m. or what p.m.? AM. I think we will know nanti. Ada jam kot dekat dalam. Namanya rumah ni. Wah, cak tutup lampu. Who's the light? There's no light. Toilet dia kunci je nak berak. Oh, boleh menyorok dekat bawah meja. Bawah katil. Yes. Bawah katil dan almari. Okay, rasanya lambat lagi. Now, so, kita kena move forward lah. You can try. Belum 10 p.m. lagi. Tahu 10 PM. One more house. Kata ada giant. Kau perhatikan matahari ya. Matahari. Kita just. Kena sorok bawah katil. Might be ada something in the house yang kita kena cari. I'm going to this other house. Okay, kita kena split and find supplies. Kalau ada. Lah, kenapa aku dah gila? Ada ni. Nak ke? Ada air. Lihat jumpa air. Tak apa, dah. It's okay. Faham. Mana matahari? It's almost sunset. Sana terapung. Ada truck kalau tak silap. Truck? Istana terapung? Ada? Ada istana terapung. Tapi tu depan tu nampak. Tu depan tu. Istana terapung? Yes. Mana? Tu hujung. Yang? Hujung kiri ke kanan? Hujung kiri. Itu kan? Betul. Cari castle. Hey. Oh. Jauhnya. Macam jauh je. Belum malam lagi kan? Lambat lagi ni kita kena jalan sampai castle tu. I am riding the van alone. Macam mana boleh nak lori? Nak juga lori. Just naik di belakang. Where? Off-road ni? Oh tu? Belok kanan? Tak boleh off-road ke? Where you? We're here. Mesti masuk rumah kalau malam sebulan tu boleh masuk rumah. You? So oh tu, I see you. Oh, masuk rumah. Now, go. No. Shit. Tak sempat. Tak ada tenaga. Ah! Alamak. Tak sempat. I'm right next to a house though. Oh my god, I can't see. Dia tiba-tiba. Tiba-tiba gelap. Yes. So you have to get ready. Oh, mak aku pantas. Tadi dia tahu nak gelap tau. Ada hantu. Aku tak tutup lampu! Hantu tulang, ada hantu tulang. Kelak. Tutup lampu.
Yeah. How? Jadi tahan. Rakun kat dalam. Just hide. Hide. Turn off the lights. POV semua gelap. Oh. Yes. Ada lagu. Apa tu? Dah menang ke? Belum. Dah ada pagi ni boleh keluar dah. Dah pagi? Okay. Yes, dah pagi. Ah. Now you can keluar. You can keluar. I'm almost insane. Kita cari elbow water. Hey, okay, go guys. Gebu mati ke? Lily dengan gebu mati. Lily pun mati? Yeah. Oh no. Lily mati sebelah rumah. Sama gebu mati sebelah rumah. Han, where is you? Tu atas kat depan kiri, Ryan. Depan kiri, kiri. Atas. Haa, depan tu. Oh. Mana? Tu atas. Keep, oh, tu dah. Tu. Keep going, Atan. I need water. Sini, kat sini. Kat aku. Give me a can of... I'm a water place. Eh? Behind you, brother. Oh, shit, tak ada. Dey. Alamak. Dey. Belakang. Belakang. Eh? Masuk, buka. Aku nampak van, Ah, okay. Go towards the van. Jom. Oh, dah mata, Eh, belum. Eh, apa tu? Kena van area kena tu ada ammo water. Ambil. Oh, yeah. Okay. Aku pun tak nak gila. Kau nak ke? Tak, aku ada satu. Okay, jom naik van. Okay, jom. Hey. Masuk the van. Belakang. Masuk. Oh, dia jalan sendiri. Drive. Yeah. Tesla. Babi, kenapa aku kena kick out? Babi, Bye. Atan! Fuck you! Kena tinggal. Alamak, mabuk. Masuk. Eh, aku tengah dalam van, woi! Aku dalam van! Dah. Kuih apa aku buat? Dah gelap as shit. Oh! Tell me where is the almari. Am I looking? Am I dead? No, almari ke atas. Eh, almari. Belakang-belakang you. Pusing belakang. Pusing belakang. Okay, dah. Yeah, that one. Yes. Sing. Atan okay? Atan okay? What? I don't know. Oh, brightness kita orang. Tapi kenapa Atan gelap? Jangan buka lah raya tu. Gelap. Ah, what's that? Don't ask, Atan. You don't want to know. Eh, dah siang ke? Belum. Oh, dah. Okay, dah. Now dah. I'm safe. Semua sini van pun boleh. Bagus. Van, jalan. Pergi ke istana. Dia tak nak jalan dah. Keep going. That's the end. Ada air ni. Air yang apa lari ayin laju tu, stamina, oh, no, whatsoever tu. Ada just apa, ammo water. Kau dah mati ke? Belum. Tak. Ryan, okay. Not yet. Soon. Eh, nanti kalau aku dah sampai dekat bawah castle ni dan tiba-tiba malam. Kena pandai-pandai. Yeah. I almost gila. Aku dah tak gila ni. Ada tangga ke? Oh, macam ada. Ada. Macam ada something. Oh, ni kaki. Cepat. Radilah. Cepat. Good luck, Atan. What is you? Good luck. Oh, dah mati. Am I? Cepat. Climb, Atan. Climb. Yeah! So profesh. Whoa. Yes.
Now we are in the castle. Gubu nak asal sampai sini je boleh. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Teruskanlah. Tak boleh, tak boleh. Boleh, boleh, boleh. Tak dibenarkan. Dah 2 jam. Okeylah. Oh, dah. Lily pun dah penat dah. Gubu dah 3 jam. So, kita stop dekat castle ke? We can stop at the castle. Okey, boleh. Sambung. Sama. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Report, report. Bye bye, thank you. Bye bye, thank you. Thank you for the game. Thank you for playing. Bye bye. Nampaknya. Bye. Kita akan menamatkan stream dekat sini. Yes. Bye Lily Bara yang baik. Nampaknya kita akan. Bye bye. Bye bye. Bye. Thank you. Goodbye. Yes. Amazing. Nampaknya kita. Yeah. Bye. Ha. Nampaknya kita akan GG lah guys. Kita akan GG dekat sini lah. Sebab kan Gebu dah penat. Kita tak akan lah kita nak tinggalkan Gebu kan. So nampaknya kita akan end stream dekat sini dulu. Okay. GTA, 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 GTA. Habis, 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 habis. GTA habis, GTA habis. GTA habis, GTA habis. Tak boleh, tak boleh. GTA tak boleh. GTA, kalau saya nak main GTA pun, saya akan tamatkan stream dulu baru saya main GTA. GTA habis. Haa, tu lah vendor cakap GTA habis. Tak boleh, tak boleh. Habis, habis, habis. Habis. Tak boleh. Haram, haram. Tak boleh. Serak je lah. Okay lah. Tak apa. Kita end dekat sini dulu. Tak apalah, tadi petang kan aku dah stream. Okay, sekejap lagi aku upload replay TikTok petang tadi. And then kita tidur. Besok kan Agus main Jumaat ni. Kena dah tidur awal kan? So terima kasih semua yang sudah menonton pada malam ini. Terima kasih yang memberikan membership dan juga memberikan super chat dan juga donation-donation berbantu Slay. Terima kasih kepada moderator saya yang baik-baik hati dan juga comel-comel dan juga Slay-Slay semua. Terima kasih. Jadi, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan bahawa di mana kita akan